Putih jangan lawan tengok lah ha. Control.
Jaya tengok ni jap. Berapa persen? Tak apa. Dia dah tunggu ke? Dia memang dah sampai. Dia daripada tamu. Habis dia buat apa? Tengok rumah dia. Dia kata dia follow dia tu kat jalan satu. Oh, dia masuk. Dia masuk. Setiap lorong. Pak, pergi mana? Tapi kita kena panggil sebab kita tak lalu jalan tiga. Tapi kalau ada lebih, kita boleh cakap dengan dia sebabnya. Kau takkan ambil esok juga ah? Tak, adik aku boleh dapatnya. Sebab dia pun dia kata mesti lah ada lebih kan. Dia kata dia utama kalau orang yang duduk situ. Contoh jalan tiga ramai yang duduk. Dia cakap lah saya, abang ambil cuti ha. Sebab saya ingat ni saya, yang saya tahu 23. Yelah, dia nak bagi jalan satu setiap rumah. Tapi orang tak ada. Ya. Yelah, nak ujung tahun kan? Awal apa? Teruk, dia orang kata ni. Teruk, dia kata paling teruk lah. Teruk apa? Paling teruk tahun ni lah. Tak, tapi tak tahulah. Sekejap lagi lah. Bapa, makan dulu. Nak pindah masing. Ya Allah. Ada timun tapi tak potong. Eh? Hey. Makan nasi dulu lah. Makan nasi. Nasi makan banyak tak pun? Nasi pun makan banyak. Dah, Madan. Mana dah? Ha? Eh, pinggan ni kan? Pinggan? Apa pinggan? Haa. Efah, jalan. Eh, pinggan, pinggan. Mana dah? Tu, kutip tu. Daripada yang tu. Daripada yang sebelum ni. Sana.
Kita agaknya kita dah biasa makan beras ni dengan beras orang mati. Itu yang semalam perut kembung. Kandang. Dia takut nak umur berapa ni. Dia umur pun lah sikit. Adik dah boleh bayang lah. Pun dengan COVID ni takkan dia ada banyak. Belum sebab tahun lepas apa? 5. 4 ni. Kita kalau 4 pun dia ada sama dengan tahun haji. Tapi yang haji dia sikit. 2. Boleh jadi tak dia? Ha? Boleh tak jadi dia 2? Ha? Kalau bagi yang duit banyak, kalau dia invest duit dia banyak, cash dia banyak, 1% pun dah banyak lah. Apa nak bagi? Umar! Umar! Abang dah berapa IC eh? Belum. Ada yang lama-lama? Awak. Macam. Tak tengok rumah dia kot. Dia sebab kampung. Jalan. Dah jarak 10 suku. Jarak 10 suku, 10.30 pun tak start. Thank you.
pakai korset kan. Jadi dia tak boleh. Tak boleh. No. Berak jap. In April has now steadily climbed up in the
since May this year. On the home front, while our economy was significantly affected by the first half of the year, it is now on a recovery path. Sporadic spikes in the number of COVID cases, however, may hamper this progress. Malaysia registered a much reduced contraction by 7% in the third quarter following the declines in all economic sectors with the exception of the manufacturing sector. On a positive note, Malaysia's current account surplus surged in the third quarter of 2020 and there was also a reduced contraction in the gross fixed capital formation compared to the previous year quarter. It also is encouraging that the ringgit has continued to strengthen against the dollar. Global developments in the fourth quarter has also provided us with some further encouraging prospects. Firstly, several parts of the world. The domestic economy is expected to expand by 7.5% in 2021, driven by fiscal stimulus and improvements in international trade. With the global markets expected to remain highly volatile, the performance of the Malaysian stock market will be primarily influenced by the domestic corporate earnings and the commodity prices, as well as foreign capital flows and the overall market sentiment. Ladies and gentlemen, turning now to the income distribution for Amna Saham Putra for 2020. ASB was first launched in 1990 as PNB's flagship fixed price unit trust fund as part of PNB's mandate to mobilize savings and increase equity ownership by the Bumiputra community in the corporate sector. The fund's investment objective is to generate long-term competitive and sustainable returns whilst ensuring preservation of unit holders' capital. The continuous growth of ASB's fund size over the years reflects the trust and confidence placed in PNB by our unit holders. The unit in circulation has now surpassed 170 billion units. In 2020, the fund has continued to increase by
by 3.8. Mana lah boleh tidur waktu pagi ni? Pagi. Apa? Gantul tak nak mandi, Wan? Kejut, ayah. Eh, mana? Eh. Lepas tu tutup, mama tutup. Aing apa lah? Kenapa kat mana? Apa buat? Sakit apa dia tu? Right. Ada buat warang ke? Oh. Dua ni? Berat ni? Angkat terus sana. Oh, yang tu dengan ni je. Ayat terkejut di ampuyu besar. Jangan kacau, dia nak tengok, jangan kacau. Sampai, pendapatan ini memberikan pulangan efektif sebanyak 5% kepada pemegang unit. Ini 30,000 dan ke bawah. Bagi pemegang unit yang melebihi lebih daripada 3,000 unit, mereka juga dah. Kunci ada kunci. Ah, dah.
dikenalkan. In conjunction with the 30th anniversary of ASB, PNB will be distributing a one-off Ehsan payment for the first 30,000 units, which will benefit. Ringan itu, Amir. Bawa dengan tu, dengan apa? Dengan apa nama bunga? Ini untuk anda. Nah, ni sebelum ni 5.5. Ha ni 5. 5 je. Makin sikitlah maknanya. Makin sikitlah turun 5%. In
terms of PNB's overall performance for the year, I am pleased to report that PNB recorded three key achievements, namely resilient financial performance in a period of very volatile markets, continued progress in our portfolio diversification strategy, and also enhancing our unit holders' experience and also broadening our product offerings. Firstly, PNB's asset under management has increased by 2.7% during the year to 320.5 billion ringgit as at November 2020, reflecting continued trust from our unit holders. Despite difficult economic conditions, our unit holders continue to be long-term investors, as illustrated by the increase in our assets under management. Units in circulation for all of our funds also continued to grow by 3.4%, reaching 263.2 million units. We continue to welcome new unit holders during the year, with an increase of 100,000 unit holders nationwide, taking the total number of accounts. The ASB income distribution has yet again surpassed its benchmark, the Maybank 12-month fixed deposit rate, by 2.4%. This reflects a positive trend for PNB, as all of our fixed price unit trust funds have surpassed their benchmarks for 2020. We have made great progress in executing our diversification strategy. PNB's global public equity investments have increased to 8.3% as compared to 5.7% the year before. Our total global exposure across multiple asset classes now stands at 11.9%, an increase of approximately 4% during the year. Our diversification has begun to show positive results, where international investments delivered a larger contribution to PNB's gross income in 2020. International public equity contributed 27.3% of total income, an increase from 10.6% the year before. This clearly illustrates the importance of diversification in providing competitive and sustainable. Atau kita boleh beli kek yang kecil. Kek kek eh. Akak tunjuk barang awak tak? Barang apa? Wah, borang je. Tak beli kek kecil yang ni. Dia nak kek tu lah. Kalau tu apa nak beli kek macam mana? Tak beli dua yang kecil, besok beli yang besar. Tu sambut dia hari ni. Macam mana hari ni kan? Besok lah. Besok je lah. Besok hari apa? Besok hari Rabu, hari Khamis. Besok kan? Oh besok maksud waktu balik PD ni. Ha. Habis bila nak sambut esoknya? Ha? Balik sekolah nak balik PD? Ha, dia boleh sambut kat PD je sekarang. Tak, dia nak sambut sini dah beli barang untuk topi dia. Celebrating this milestone, investment campaigns and contests were organized to convey our appreciation towards our investors for taking the opportunity. We also introduced several important initiatives such as an online withdrawal facility, the digitization of the estate management services, and the introduction of the ESG loan contest, where unit holders can seek advice and assistance on methods to mitigate their ESG risks. During the year, we launched our very first global-focused unit trust fund called ASN Impact Free Global. This global fund invests up to 65% in global financial markets and is primarily allocated to investors with a preference for more international focused investment portfolios. We have seen great demand for the fund, with assets under management of 450 million. Kita kena ingat, kita kena ada ni, kita kena ada ni. Alhamdulillah, ramai anak didik saya yang telah berjaya, antaranya Ramesh Ashraf bin Abdul.
Abdul Rahman, masa bekerja dan berjaya buat duit daripada Nvidia $2,500 dalam masa 30 minit sahaja dan juga buat duit daripada Top Glove RM15,000 hanya dalam masa 1 hari. Alhamdulillah, jangan risau tentang modal sebab modal hanya ikut kemampuan masing-masing. Cuma dalam pelabur ini ada masa kita untung, ada masa kita rugi. Tapi dengan ini betul, kemudian dia untung, kecilkan kerugian. Yang penting untuk berjaya, kita kena ada ilmu. Apakah kita terdaftar sekarang? www.menangsaham.com. Ingat pasangan kita tak handsome tak skor. Terima kasih kepada DDNK, Dato' Dr. Najib Han, pakar pelaburan saham dan pengasuhan berkaulia. Bangkit bangsa Johor, kita hari ini sedia pelaburan saham. Dapatkan tajaan 10,000 tiket kelas saham online berkima pada 2 dan 16 Februari ini. Daftar sekarang di www.menangsaham.com. Tertakluk pada termaian syarat serta risiko dalam pelaburan. We are extremely pleased with our standing reception. Oi, mengingatkan orang ramai agar tidak terjebak dengan provokasi di media sosial yang menjejaskan ketentraman dan sengaja diceturkan oleh pihak tidak bertanggungjawab dengan berselidung di sebalik akaun besok buka. Eh, dah buka dah. Wajar besok. Kita besok buka. Besok. Ha. Tapi tak tahu kita dah banyak tu. Eh, belik. Ah, okey. Dia tempat-tempat barang lah. Bersih-bersih nasi mentai. Janji kaya. Oh, besok dah buka eh? Awak dia kata Merry Christmas abang sana. Itulah. Sedalam jam ni ada yang viral. Sedangkan lagu-lagu best. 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 Best.